السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya dapat kita sama-sama bertemu dengan bulan yang mulia yakni bulan Ramadan al-Mubarak. Jadi insya-Allah pada hari ini saya akan uh, kongsikanlah sebuah sedikit berkaitan dengan uh, al-Quran ini sebagai panduan. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi rajim Syahr Ramadan allazi unzila fihi al-Quran udallin nas wa bayyinatin minal huda wal furqan surah maksudnya bulan Ramadan yang padanya diturunkan al-Quran yang mana memberi petunjuk kepada sekalian manusia dan untuk membezakan antara yang hak dan juga yang batil subhanak Allahu al-Azim surah al-Baqarah al ayat 180 jadi daripada ayat Quran itu kita dapat tengoklah Allah Subhanahu taala sebut al-Quran itu diturunkan pada bulan Ramadhan. Yang mana ataupun kita sebut juga dia sebagai bulan puasa. Ha, jadi bagaimana kita tahu bulan puasa ni ataupun bulan Ramadhan ni bulan yang untuk kita meningkatkan amalan kita. Bulan untuk kita akan temu lagi amalan kita daripada bulan-bulan yang sebelum ini. Yang mana pada bulan Ramadhan tu Allah Subhanahu taala gandakan pahala ganda kegajaran kita untuk kita beramal kepada dia. Jadi dalam ayat lain juga Allah SWT ada sebut juga A'udzubillah minasyaitanir rajim hadza wa hudan wa rahmatan liqaumin yang bermaksud al-Quran ini sebagai panduan yang membuka hati yang membuka mata hati manusia dan menjadi hidayah petunjuk serta yang membawa rahmat kepada kaum yang meyakini. Yang ini meyakini akan kebenaran Al-Quran itu sendiri. Jadi dalam Al-Quran banyak ayat-ayat yang Allah Subhanahu taala sebut. Jadi ini adalah antara antara ayat yang menggambarkan tentang Al-Quran ini sebagai satu panduan kepada kita. Sebagaimana kita tahu manusia ni biasalah. Kita hidup ni nak no ada kata panduan dia. Kita ada matlamat kita kita nak no ada Matlamat yang hendak kita tuju. Ha, jadi, sebagaimana yang kita tengok tadi dalam ayat-ayat tadi, dah mana katanya Al Quran itulah adalah panduan untuk kita, dah panduan untuk kita buat amal ibadat, dan juga eh, panduan kita dalam menghadapi hari-hari kita, ataupun dalam kita beribadah kepada Allah Subhanahu Ta'ala. Jadi, sebagaimana kita tahu dah Al-Quran ni dia tidaklah kata kita ni pandai dengan gitu je Al-Quran ni. Nah, jadi kita kena belajar Al-Quran itu dah. Kita kena kata belajar daripada bawah sehinggalah kita dapat menguasai Al-Quran itu sendiri. Tapi andai kata kita tidak menguasai ataupun lemah dalam penguasaan Al-Quran ni, kita kena belajar. Dah. Kita kena belajar dah. Janganlah takut sebab apa? Nabi pun ada sebut dalam hadis, Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam la qur'an wa fihi wa huwa alaihi syaqqu lahu ajrun maksud dia bagi siapa yang membaca al-Quran dan dalil dia baca al-Quran dalam keadaan merangkak-rangkak tak dan juga rasa susah itu maka baginya dua pahala al-imam an-nawawi Al ada sebut dua ganjaran ataupun dua pahala ini yang mana yang pertama pahala sebab dia baca al-Quran itu sendiri dan sebab pahala yang kedua adalah pahala di atas usaha dia pahala di atas kesusahan dia atas usaha dia dalam nak mempelajari ilmu al-Quran itu sendiri jadi kalau kita tengok dalam hadis nabi sebut tadi tu eh ha nak katanya orang yang kata dalam baca Quran ataupun belajar dalam KDA kalau bahasa Kelantan mudah gak mengaku lah baca Quran. Dak. tak perlu malu. Sebab Nabi sendiri pun sebut dalam hadis tak. yang mana yang kita kalau yang dah pandai baca Quran, yang dah boleh baca Quran ni satu pahala sahaja yang dapat. Yang ini pahala baca Al-Quran. Tetapi bagi orang yang dia nak belajar, tak, dia usaha untuk dia belajar uh, tentang Al-Quran ini sendiri, neh dia akan dapat dua pahala. Yang ini pahala yang pertama iaitu pahala dia baca dan yang kedua adalah pahala dia usaha dia tu ataupun kehendak dia sendiri untuk dia baca Al-Quran. Dan, dan dalam segi lain pula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada memuji juga orang yang uh, belajar dan juga mengajar Al-Quran dalam hadis lain. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Quran wa allama. Sebaik-baik di kalangan kamu adalah Orang yang belajar Al-Quran Dan juga mengajarkannya kepada orang lain Jadi untuk seterusnya Andai kata kita ada peluang Andai kata kita ada ruang dan peluang Gilah kita untuk mendalami Ataupun mempelajari ilmu Al-Quran itu sendiri Dan anda tidak rugi untuk kita belajar ilmu Al-Quran itu sendiri Dan juga tak perlulah kita malu Sebab apa? Sebab ilmu agama ataupun ilmu yang berkaitan dengan agama ini tidak ada tarikh lupa kalau contoh ada yang kata eh tak payahlah dah tua dah nak mengaji Qur'an lagi itu sebenarnya satu kata benda yang uh, salah lah sebab apa? sebab ilmu agama ini tidak ada tarikh lupa ha, sebagaimana kalulah kita ni uh, kata bekerja kata dia ha, tak ada masa tak ada ruang untuk kita belajar Qur'an kemudian Lepas pada kita pecing deh. Barulah orang kata Mari dalam hati kita Nak belajar Al-Quran Tidak ada masalah deh. Tidak ada masalah Dan gilah belajar Al-Quran Tidak rugi satu sen pun Untuk kita belajar Al-Quran Sebab apa Nenek pula dengan kata kita ni dah, Dalam bulan Ramadan Yang mana bila mana kita baca Al-Quran bulan Ramadan deh, Dilipat kali ganda ke pahala Al-Quran itu sendiri ada. Ha, untuk kita belajar dan juga memahami maksud-maksud yang ada dalam Al-Quran itu sendiri. Okay. sebab apa? Itulah. Lepas pada itulah, barulah kita boleh jadikan Al-Quran itu sebagai panduan hidup kita. Apa-apa benda sekalipun, kita boleh rujuk dalam Al-Quran yang mana ada jalan penyelesaiannya dalam Al-Quran itu sendiri. Untuk kita Ya, aa, menyelesaikan masalah-masalah yang kita hadapi Dalam kehidupan sehari kita Dan sebagai kesimpulan dia ya, Bersempena dengan aa, aa, Peristiwa Muzul Quran Yang jatuh pada bulan Ramadhan ya, Yang berlaku pada bulan Ramadhan ya, Marilah sama-sama ya, Saya menyuruh ya, kepada semua Marilah sama-sama kita bertadarus eh dalam Ramadan dan juga memperbanyakkan amal ibadah kita di bulan yang mulia ini. Sebab apa? Sebab amalan yang kita buat pada bulan yang mulia ini akan di ganda ke pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua terus istiqamah dalam beribadah ini. Kita kiralah lepas pada bulan Ramadan pun, mudah-mudahan kita istiqamah terus dengan amalan apa yang kita buat pada bulan Ramadan dan juga uh, semoga amalan yang kita buat amal ibadah yang kita buat akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala Jadi sekadar dulu daripada saya apabila Taufiq hidayah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh